Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami, dosa isteriku. Aku memohon maaf jika aku khilaf dalam menjadi khalifah kepada isteriku, ya Allah, sehingga membuatkan dia terasa hati, ya Allah. Kau berikan aku kekuatan dan kesejahteraan dalam membimbing keluarga kecilku ini, ya Allah, yang dibina atas perintah-Mu, ya Allah. Semoga tahun ini menjadi tahun terakhir kami bertengkar lidah, ya Allah. Sesungguhnya Engkau yang Maha Berkuasa, ya Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Mak, Farah minta maaf ya. Farah banyak buat salah dengan Mak.